belajar nama binatang dan bahasa Inggrisnya. Harimau, tiger. Kadal, lizard. Tupai, squirrel. Gajah, elephant. Kakatua, cockatoo. Lalat, fly. Bebek, duck. Anjing laut, seals. Kerang, shell. Jerapah, giraffe. Marmut, hamster. Kupu-kupu, butterfly. Bintang laut, starfish. Keong, cons. Kelelawar, bat. Ular, snake. Kelabang, centipede. Kasuari, kasuari. Kijang, deer. Burung hantu, owl. Ikan pari, stingray. Lintah, leech. Cacing tanah, earthworms. Siput, snail. Udang, shrimp. Burung unta, ostrich. Burung cendrawasih, bird of paradise. Landak, hedgehog. Jangkrik, cricket. Buaya, krokodil. Ikan koi, koi fish. Koala, koala. Serigala, wolf. Ayam, chicken. Burung elang, eagle. Capung, dragonfly. Berang-berang, beaver. Terenggiling, pangolin. Domba, sheep. Flamingo, flamingo. Burung merak, peacock. Cumi-cumi, squid. Belalang, grasshopper.